Go atas. Go, ambil sorang. Siap, ambil kanan. Dayan ambil kiri. Dah, go. Go, go, Habib, go. Ha. Dayan, tepi. Dah, Habib take the middle. Yeah, good. Go, press. Press, press. Ha, Ziyad, go. Go, ambil pula, yeah. Alamak, tak kira you pula. Go, Ziyad, go, Ziyad. Nanti saya check balik. Tapi dia dia ada jaring satu. Space, space. Igo. Ah, kejar aku. Oi. Op. Eh, Dayan ambil kiri, Zia ambil kanan. Open, open. Yes. Habib open, Habib. Habib open. Ziyad depan Ziyad. Hei. Dayan. Dia nak dribble lagi. Boleh shoot kan? Ha. Abi. Hey, Ziyad, Ziyad. Defending Ziyad, defending Ziyad. Good. Yeah. Kita dah selesai. Bangun in. Lin. Jan. Go, go lagi, go lagi. Ya, defending dia, ambil seorang dia. Eh, aku lagi. Stop. Yeah. Ya, target dah, target. Keeper, keeper. Target. Awi, target Awi. Ziyad, Ziyad, ambil seorang Ziyad. Dayan. Kalau dia kick in, dia boleh tunggu rebound dia. Jadi susah nak tangkap kan rebound lah. Dayan. Kenapa ni? Kick. Kenapa kick? Kena tangan tadi. Abrebut. Ziyad, Ziyad. Dua-dua cakap tempat. Kena muka. Kira. Dia dah kena baru mah. Tak, dia darat. Tadi dia handball.
Kenapa bukan penalti dalam box? Dah box kan? Clear ball. Tukar. Yeah. Dah last hak. Dia tukar Hawi. Tukar Hawi. Clear ball. Yes, Zayin. Okay. Hawi. Sup. Done already. Asal. Go. Good game. Quick. Drink water. You're tired already, go. Oh. Hey, Adam. Main. Yes, good play. Yes. Cross. Yes. Open. Yeah, go. Touch ya. Yeah. Oh, kira. Touch. Go Zia. Zia pun dah fourth. Dah lebih dah. Lebih. Come on. Go. Oi. Lain. Go Echa. Ayo bola Echa. Go. Go. Aki bola lagi. Play. Oh. Play. Main. Hey. Echa, yo bola Echa. Go. Okay, Chah, depan Chah. Let's go, Chah. Suruh Adam play sini. Ya? Ha. Adam. Adam. Depan Adam. Adam, play. Come. Hey, Ziad. Target Ziad. Adam can play. Ha? Ya, main lah. Ice spot it. Bola, dia nak main. Mana bola? Lagi minit. Last 1 minute. Go, Ayat, go. Jangan bola kan. Aisyah ambil saja. Dia ambil kanan. Dia ambil kanan, dia ambil kiri. Dia. Kanan dia. Dah melekat dengan Aisyah ni. Ayat go dia, mana ibu? Pass. Yeah, good. Good. Yeah. What's the point? You beat one side. I don't know. Salam. Adam.
Ichan. Ichan sana dah besar. Ichan nak salam. Salam. Ah, salam. Boleh main. Kalau kau